Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah. Okey, tuan-tuan dan puan, pada mulanya saya menolak. Ramai lepas saya buat video yang viral tu, video tentang aircon super jimat atau aircon jimat elektrik, ramai yang WhatsApp saya, call saya minta saya tolong buatkan. Mulanya saya tolak sebab saya sibuk. Tapi semakin hari semakin ramai yang WhatsApp minta saya tolong buat sebab alasan tak pandai nak buat. Nak beli aircon selepuk, nak beli aircon sebiji tak mampu. Jadinya beli ais mampulah hari-hari kan. Sebab ais tu kan, walaupun bila kita beli ais hari-hari, bila kirakan total beli ais hari-hari tu bila total sebulan, lebih kurang sama je macam bayar bil aircon. Tapi ramai netizen tak mampu nak beli aircon selepuk. Maksudnya kumpul duit RM1,200, RM1,700, RM1,800 selepuk, beli aircon tak mampu. Tapi kalau nak keluarkan hari-hari RM5 beli ais tu, ada orang mampu kan. Jadi disebabkan tu saya tolong jugalah. InsyaAllah, Alhamdulillah, saya tolong juga. Okey, ini customer kita yang pertama. Ramai customer kita. Ini yang pertama saya setuju. Maksudnya hari ini saya akan tolong buatkan aircon super jimat untuk mereka. Ini lebih kepada air cooler sebenarnya. Bukan aircon ni, kita panggil aircon sebab nak memudahkan kita punya penyampaian. Dia sejuk, tapi dia lebih pada air cooler. Kita akan masukkan ais dalam ni, ais. Jadi kita akan letak kipas. Kipas dia. Kipas ni. Jadi kipas tu akan blow. Akan blow dekat kita, blow. Jadi kipas tu akan sedut ais punya sejuk tu, blow dekat kita. Jadi macam aircon lah kan. Tapi tak adalah sejuk dia macam aircon. Tapi okeylah, nyaman. Tak adalah sampai 16 darjah Celsius kan. Macam dalam 25-24 darjah Celsius tu insyaAllah dapat lah. Okay, nyaman lah, nyaman. Nyaman. Jadi saya setuju lah. Ini adalah customer yang pertama saya ambil order. Harga dia RM500. Kos untuk beli benda ni semua, kos RM300. Upah saya buat RM200. Jadi semua RM500. Okay. Jadi saya akan ikutkan yang sebelum ni saya guna 35 watt. Dia lagi jimat daripada lampu Kalimantan. Tapi yang kedua ni saya guna yang tinggi sikit, lagi laju, lagi kuat angin dia, 48 watt. Maksudnya kalau 48 watt ni lampu Kalimantan tu sebiji 40 watt. Ni lebih 8 watt sajalah. Dia lebih kurang macam lampu Kalimantan jugalah. Tu lampu Kalimantan tu. Itu 40 watt. Ini 48 watt. Kira macam bayar bil lampu sebiji lah kalau guna aircon ni. Aircon super jimat ni. Okey, kita akan buat terbaik.
RM2 banyak tu. RM2. RM2. Hari Disha, kalau RM5 kali 30 hari berapa? Bahagikan. Satu hari RM5 selama 30 hari. RM5? Ya. RM160? Wah, murah betul air tu RM5. Tak percaya bang, tengok RM5. Tunjuk ke akak-akak Anis. Ni RM5. RM5. Okey, tak apa-apa. Kejap lagi kita masukkan lontong. Dah siap dah. Okey, baik. Alright, terbaik. Penat tapi dah. Yang mudah ada buat apa nak guna, susah tu aje. Yang mudah ada guna tu lah, yang mudah. Alhamdulillah, dah siap dah, dah siap dah. Kita nak test, kita nak test. Okay, okay. Apa siapa, apa nama aircon kita ni? Super Jimat Aircon eh? Super Jimat Aircon. Super Jimat Aircon ni, dia customernya nama Encik Muhammad dari Shah Alam. Encik Muhammad, insyaAllah Encik Muhammad akan tengok video ni. Jadi ni untuk Encik Muhammad lah saya buatkan. InsyaAllah esok saya akan hantar. Esok saya akan hantar ke Seksyen 27 Shah Alam. Cik Muhammad kena ambil dekat staff saya. Sebab saya apa? Saya datang, saya hantar, saya balik. Macam tu. Esok saya ada kerja dekat Ceras. Mungkin saya akan hantar dekat Shah Alam sekejap. Lepas tu saya bagi nombor. Cik Muhammad kena call staff saya, ambil dekat sana. COD, COD. Alright, dah siap, dah siap. Alhamdulillah, dah siap. Okey, kita test, kita test. Okey, Din, nampak Din? Nampak. Terbaik, terbaik, terbaik. Sini, sini. Jeng, jeng, jeng. Alright, ini dia Super Jimat Aircon. Kesejukan yang apa yang best. Kesejukan yang sangat sejuk. Kita gunakan ais. Dah melempah air sudah. Tolong, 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 tolong lap, tolong lap. Tolong lap. Okey, tak apa, kita lagi lap. Okey, kita tolong. Alright, kita test dekat sini. Abang nak test, abang nak firekan dia dekat sini. Hala dekat sini, nak tengok dia sejuk ke tak sejuk. Tayu ni. Okey, panjang 5 meter Cik Muhammad kan. Saya bagi Cik Muhammad 5 meter. Kita test dulu, kita test. Ten. Okey, kosong. Kita ada regulator kosong. Saya on kan dia. On kan. Belum function eh. Belum function. Abang letak nombor 5 terus. Nampak tu? Tu kan? Nampak buat eh. Okey, nombor 4. Dia rendah sikit. 3. Rendah lagi. 2. Okey, nombor 2. Nombor 1. Slow. Kosong. Okey. Off kan. Kita masukkan ais. Cara dia mudah. Buka penutup dia. Ni. Buka penutup dia. Letak dekat sini.
Okey, kita ambil air. Dia ada roda. Bawah ni roda tinggi. Jadi jangan risaulah. Kalau ada wap air pun, wap air tu dia takkan basahkan lantai eh. Saya dah try. Lantai tak basah pun sebab ada roda. Boleh ditolak-tolak. Boleh tolak. Okey. Jom. Nisa, tolong Anis tolong cari suhu punya Anis dalam. Suhu. Pistol suhu tu. Tahu tak pistol suhu kau macam mana? Okey, harga dia RM5. Air ni harga RM5, murah je. Fokus. Okey, main sebab tak? Sebab eh? Okey. Meh, Anis. Kita test dulu. Kita test. Sekarang, putus sini. Sini, nampak suhu ni. Okey, kita tengok. Dekat situ, 32 laser, tak nampak laser. Macam ni. Ah, pegang ni. Pegang ni. Kamera. Jauh sikit batin. Ah, jauh sikit. Okey, sekarang 32 darjah Celsius kat papan tu. Okey, clear ya. 32 darjah Celsius. Saya belum onkan lagi. Sekarang kita akan onkan dia. Kita onkan. Ambil mati syur. Okey. Apa? Tak terbang. Sini Fatin. Nombor 5. Nampak tisu tu? Kuat tak? Cuba gasa ni. Di tangan. Sejuk tak? Sejuk kan? Tangan belakang. Sejuk tak? Sejuk. Alright. Nanti fire kat mana? Kat sini. Okey, nampak tu? Serta-merta dia turun 31 darjah Celsius. Dari 32, 31. Haa. Tu dinding ni. Ada 32 eh. Nampak? Yang sana 32. Nampak. Yang aircon. Yang satu line dengan aircon. Sekejap. Tak kena tu. Susah. Dia kena dekat. Haa. Dekat lah senang. Haa. Kat sini kan. 31. Nampak? Dia turun lagi. Nanti akan turun lagi. Sekarang pukul apa jam? Tepat pukul 6 petang. Nanti test lagi. Tadi 31.7 kan? Dah 31.2. Sejuk. Kita tak test kat orang lah. Oh, silap. Ni, tak tepuk. Lupa. Ya. Macam mana boleh lupa? Macam mana nak sejuk? Return air saja. Mana abang punya penebuk? Ha ni. Return air tak buat. Memang tak sejuk. Oi. Macam mana terlupa ni? Syukur test dulu. Kalau tak test, dah hantar dekat customer, nak kena ambil balik. Tak? Ha. Jadi return air kat sini. Bawah sikit kat sini atau tengah eh. Okey. Dah. Nampak ada lubang. Tu, eh? Lubang. Okey, kita buka. Nampak tu Tin? Dia terbang. Ah, bau dah sejuk. Kita
Sekejap eh. Ah, dah sejuk, dah sejuk. Makin sejuk dah tu. Nah, kita kumpulkan ais ni, kita kumpulkan ais dia. Ah, macam tu. Ah, nanti dia cair lah ais ni. Okey, kita test. Ah, tu 30. Nampak? 30. Clear eh? 30 eh? Okey, ni test sini. 32 nampak? Nampak. Okey, nampak papan tu 32. Patut tak ikut bang. Papan tu 32. Yang sini, yang sini. Nampak 30. Tak clear tu. Ah, nampak? Jauh sikit belakang lagi, belakang lagi. Belakang lagi biasa nampak benda ni. Okey. Okay, nampak tu 30. Nampak tak 30? Ha, nampak? Nampak 30.5. Pakai nombor 1 je, nombor 1 je. Ha, dekat 30.5. lagi. Dekat lagi. Alright, sini. 31. Tak ni sejuk, dia dah sejuk. Benda ni sejuk. Sekejap. Tiga satu eh. Mungkin haba yang sini tu kan, dia dah merebak ke sini kan. Haa. Lain. Kayu ni. Haa, 31.9. Ketiga dua lah tu. Haa, tiga dua. Eh, tiga dua eh. Tiga dua. Okay, yang ni pula. Yang ni pula. Aircon kita. 30. Haa, okay. Sekarang jam pukul 6:05. Okey, tunggu sekejap lagi. Tunggu sekejap lagi kita test. Okey. Stop dulu. Okey, sekarang 6:05. Okey, Tin. Nampak tu? Okey, dia nak bagus, ais biar penuh biasa bawah ni. Ni sebab lubang kan? Buat lubang, ais biar sampai sini lah. Ah, kan? Baru dia sejuk lagi banyak lah. Okey, kita test. Okey, nampak Tin? 29. Daripada 32 sekarang 29. Alright, cantik. Okeylah, tuan-tuan nak dapat sejuk macam aircon sampai 16 darjah Celsius tak dapatlah. Eh, sampai 24 25 darjah Celsius mungkin susah sebab ini pakai ais. Boleh kalau tuan-tuan banyakkan ais dia. Bolehlah kalau banyak ais. Tapi kalau ais takkan sikit macam ni. Dapat 27 darjah Celsius, 28 pun dah okey dah. Okey dah, nyaman dah. Tapi tuan-tuan kena arah kepada kita lah. Contohnya kalau tuan-tuan duduk dekat situ tengok TV, super jimat aircon ni, angin dia mesti direct kena tuan-tuan. Dia bukan macam aircon. Aircon kalau tuan-tuan arahkan dia punya angin tempat lain, sejuk dapat juga kan. Itu aircon. Beza tu aircon. Ini ni lebih kepada air cooler. Kita bagi dia aircon jimat, jimat elektrik apa? Aircon super jimat ni sebab nak mudahkan kita punya penyampaian. Ni lebih kepada air cooler. Cumanya air cooler kalau kita beli dekat shopping mall, air cooler harga dalam 300 lebih eh, 300 lebih. Kecil je. Kecil, dah letak ais pun sikit. Kejap dia ais dah habis. Betul tak? Tapi yang ini air cooler yang saya buat ni besar, nampak besar. Jadi tuan-tuan boleh letak ais banyak. Jadi Oktober dengan sejuk tu lama lah sikit rasa dia sejuk dia tu kan. Kalau beli yang kedai tu kecil, 3 tu lebih kecil, kejap dia sejuk dia. Ni lama sebab ais, selagi mana ais ni ada kat dalam ni, selagi tu dia akan sejuk. Okey Chen. 6-7 minit. Okay, 6. Test. Ho, 28. Gila. Dekat. 28. Okey. 6-7 minit. Okey, stop dulu. Kejap kita check balik, okey? Kita baik. Saya ingatkan air cooler ni kalau hala ke kita dapat sejuk. Tempat lain tak sejuk. Tapi bila kita dah pasang testing Cik Muhammad punya, customer saya nama Cik Muhammad yang order air cooler ni dekat saya ataupun aircon super jimat ni. Jadi bila kita duduk sekeliling ni rasa sejuk dia. Okey. Tadi ni 32 kan? 32 kan? Okay, kita check yang sebelah dia tak jauh eh, sebelah. Okey, saya tak langsung papan sebelah dia pun turun 30. Tengok tu sana, nampak dekat. Dapat dekat. Eh? Okey, sana. Sana tu?
Tadi 3-2 kan? Hmm. 3-2 kan? Sekejap eh, atas lampu-lampu. Bagi dia reset dulu. Okey, lampu 3-4. Apa lampu 3-4? Lampu tu nampak laser kat lampu tu. Lampu tu. Ah, okey dah reset. Dah reset 3-4. Okey kat sana eh. Ni ni biar nampak. Tu, ah pegang. Pegang, okey. Flash. Okey. Tadi kat sana tu tak ada kaitan. 3-2 kan? Tekan tu. Okey, kita pergi sana. Nampak? Sana pun dia turun 30. Walaupun dia jauh daripada aircon 30. Tadi 32 kan? Dia berpengaruhi tau. Meten. Ini jauh-jauh. Okey. Ikut jauh kan? Nampak akak Ika? Nampak. 30. Okey, dia mempengaruhi jugalah. Ni ten. Belakang ten. Reset dulu. Okey dah. Dia reset. Okey. Tiga puluh. Maksudnya ice tu dia apa tau? Dia apa? Mendinginkan. Ah, bilik. Dia bilik tu walaupun ice dia dekat hala kat satu tempat, tapi dia punya sejuk tu dia pergi ke tempat lain tau. Nampak tak? Eh? Okey, sekarang dah 6 13 minit. Okey, kita test. Dekat sini dah sejuk bos. Sini dah sejuk kan? Macam seekor. Alright. 2-7. Gila. Apa? Dari 3-2. Okey, dekat yang dekat dengan dia 2-7. Dekat dengan dia dekat betul nampak 2-7. Dekat lagi. Ha, tekan. Okey, 2-7. Yang dia fokus tempat yang super jimat ekor ni fokus 27. Tapi sekeliling tempat dia tu dia 30. Maksudnya dia sama-sama dia merendahkan suhu juga, merendahkan haba bilik. Cumanya tempat yang dia fokus lagi sejuk lah. Tin. Ah, 30 tin. 30 eh? Sini. Belakang. Belakang. Dia nampak dia. Okey, sini. 30. Dekat sikit sini. 30. Dekat lagi. 28. Okey, bermaksud nampak eh? Tak tepat pun. Di sana kan? Dekat sini, sebelah dia je. Ah. Tu laser tu. 30. Dekat sikit. 29. Dekat sikit. 28. Dekat lagi. 28. 27. Clear nampak eh? Okey, maksudnya kita punya aircon super jimat ni memang berkesan lah. Praktikal. Dari praktikal yang kita buat sekarang ni, jadilah sejuk lah duduk sini pun. Sejuk kan? Situ pun sejuk. Sejuk. Jadi praktikal yang menjadilah. Tapi cumanya kita tak tahulah ais ni beritahu berapa lama, kita tak tahu kan. Tapi kalau tuan-tuan nak bagus, penuhkan sambung lubang ni. Stop. Okey, tuan-tuan, siapa yang nak order aircon super jimat ni ataupun MBE air cooler. Oh, kita bagi nama MBE cooler lah best. Okey. Siapa nak order aircon super jimat ni ataupun MBE air cooler, tuan-tuan, harga kos nak buat ni harga kos RM300. Kalau tuan-tuan pandai, tuan-tuan buat sendiri. Senang je, saya dah tunjukkan tadi kan. Video-video saya buat tu tuan-tuan boleh tangkap. Tapi kalau tuan-tuan malas nak buat atau tak cukup barang nak buat ataupun tuan-tuan tak tahu nak buat, tuan-tuan boleh minta saya buat. Upah buat RM200. Ni Cik Muhammad bayar macam tu lah. RM300 kos buat.
nak, kau nak beli barang RM200 upah. Jadi semua dah RM500. Bezalah. Kau tonton baik beli dekat kedai, shopping mall ke RM300 kecil je. Ini RM500 besar. Ha. Saya ulang, kos nak buat RM300, upah bayar saya buat RM200. Jadi semua RM500. Kalau tuan-tuan nak beli, boleh call nombor di bawah atau WhatsApp nombor di bawah, nanti saya reply. Okey, 2-3 hari saya reply, saya sibuk. 2-3 hari saya akan reply dalam masa 2-3 hari. Atau boleh call saya direct atau boleh WhatsApp 016-202-1427. 016-202-1427. Okey, sekali lagi Tan. Reset lampu. Fokus kat lampu. Okey, 3-2 eh. 3-2 eh. Nampak? 3-2 eh. Okey. Okey, ambil video. Okey, stop video. Okey. Sejuk. Kamu apa terbang. Terbang, sejuk, best. Okay, jadi boleh setting kat sini lah. Tapi saya syurkan tuan-tuan setting nombor 5 dah. Nombor 5 cukup. Okay. Tak ada waranti. Jangan minta waranti kat saya. Saya beli kat kedai pun tak ada waranti. Jadi tak ada waranti. Tapi kalau rosak, beritahu lah. Dia tak ada waranti. Sebab ni semua ni, ni kat Polizon. Polisen ni kampung tuan. Saya duduk PD, polisen. Polisen kampung. Nak dapat barang-barang baik ni susah. Jadi saya beli ni semua dekat polisen. Jadi yang ni bukanlah branded-brandednya barang. Tapi okey lah. Boleh lah pakai. Jadi tak ada waranti tau. Jangan minta waranti dengan saya. Terbaik, okey. Terbaik. Wire dia tak sini lah. Tarik. Okey. Tarik. Alright, 500. Jual. Angkat. Alright, terbaik. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, saya pun dah sampai rumah, nak balik. Soalan. Jam pun dah 7.15 minit malam. Okey, soalan dia. Soalan untuk kontes very sedikit saja. Siapa yang pertama dapat jawab dengan betul ataupun yang kita pilih dapat hadiah t-shirt, hoodie atau cap lah. Atau hadiah-hadiah yang ada masa tu. Okey, soalan dia adalah sebelum saya onkan super jimat aircon atau air cooler, berapa darjah Celsius kah suhu dekat dinding papan? Dan selepas saya dah lama onkan air cooler tu, berapakah bacaan terakhir, berapa darjah Celsius kah bacaan terakhir pada dinding papan? Terbaik.